Okay, remote dapat 3. Remote, tekan 1, buka sebelah. Buka sebelah. Nak berhenti pun boleh. Tekan balik. Ambil 1. Dia berhenti. Okay. Tekan balik mana-mana button. Tekan balik 2 ke. Dia tutup. Okay. Mana-mana button pun boleh bila nak tutup. Okay. So, nak buka sebelah kiri pula. Tekan 1 ni lama-lama. Hold je. Hold. Sampai dia terbuka. Ha, nampak? Dia buka lepas lah. Lepas lah tangan. Dia buka. So, nak tutup mana-mana boleh. 1 pun boleh tekan. Tekan je sampai tutup. Tekan sekali je. Okay, nak buka dua-dua, tekan lah. Tekan nombor 2 ni. So, dia buka dua-dua. Okay, mates.